Waduh. Jangan lupa ya, subscribe. Mantap. Penuh lah, penuh, penuh, penuh. Sebab ya, resi genteng ya. Kecamatan Andegar. Loh, Mas. Gaul di. Jambul. Jambur, jambur. Tak kok. Di kiri picture kada lagi benar. Mari video video ya, Pak. Mata leng. Ya boleh deh. Mael. Woi. Waduh. Wey. Woo.
jalan Fuso Vector.